النبي صلى الله عليه وآله وبركة والسلام السلام قبل الكلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحرز المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نود التعلم بالتعليم والتذكر بالتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على تمسكي بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء الى الهدى ودلاله على الخير ابتغاء وجه الله وقربه ومرضاته وثوابه لله تعالى. قال الله تعالى في الكتاب العزيز بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وهل العقدة من لساني يفقه قولي. ربي اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء amma ba' Alhamdulillah tamatamanya dan selama-lamanya kita rafa'kan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan faham sedar dan segar bahawasanya Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya dengan kekuasaan mutlak milik Allah dan ketunggalan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya selawat serta salam kepada junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia sehingga so kita diberikan kebaikan, kita diimpunkan dalam ketaatan, diberikan pinjaman iman dan Islam sampai ke malam ini. Minyak masuk ke malam pertengahan bulan Safar yang memberikan ruang dan juga maklum kepada kita, kita baru saja selesai 31 8 tarikh kemerdekaan yang ke-66 dan pada tahun ini juga mengikut kelenda hijrah kita telah pun merdeka 68 tahun Ulang tahunnya pada 4 bulan Safar yang berlaku pada tahun 1377 hijrah Di mana kita dah pun mencecah 68 tahun merdeka dalam kiraan hijrah Maka mengambil istifadah daripada kebaikan perjalanan kemerdekaan yang difahami daripada sekian banyaknya masyarakat umat perlulah kita untuk memahami juga bahawasanya kemerdekaan yang hakiki adalah apabila seseorang itu berjaya membebaskan dirinya daripada belenggu kemaksiatan kembali kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbanyakkan juga oleh kita untuk berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moga-moga dengan banyaknya kita berselawat akan menjadi asbab kita didudukkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa wa wasallam di akhirat kelak insyaallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil al alamin innaka Hamidul Majid. Baik. Tuan-tuan hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. Insya-Allah pada malam ini kita akan sambung perkongsian kita daripada kitab Umur Matil Islam wa Zulil Imam Mahdi alaihi salam pada tajuk fasal ketiga. Muka surat 124 sambungan daripada tajuk terakhir yang bersama dengan tuan-tuan pada bulan tujuh hari itu dan uh, rangkuman fasa ketiga ini ia akan membawakan satu bicara yang mengkhususkan tentang Dajjal kerana ia hanya uh, berada dalam beberapa muka sahaja cuma hadis yang pertama yang bakal kita kongsikan ini agak sedikit panjang fasal ketiga daripada kitab Umurul Matil Islam wa zuhuril Imam Mahdi alaihi salam adalah sekitar tajuk di manakah tempat Dajjal itu sekarang. Dalam kitab berkata pengarang Al-Masih Dajjal hidup sehingga sekarang dan tetap mendapat rezeki untuk hidup tetapi ia terpenjara sehingga pada satu masa ditentukan di sebuah biara, di sebuah pulau. Kemudian apa yang menjadi pertanyaan adalah di manakah letaknya biara ini? dan siapakah yang memenjarakannya serta apakah dajjal itu anak daripada seorang pemburu yahudi sebelum kita menjawab pertanyaan di atas ingin diketengahkan oleh pengarang kepada sidang hadirin muslimin muslimat sekalian bahwasanya hadis yang mengisahkan perihal tentang al-jassasah hadis ini adalah hadis yang direkodkan oleh Imam Muslim diambil daripada jalur Fatimah binti Qais radhiyallahu anha yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi pada satu ketika selesai daripada bertemu dengan seorang lelaki yang bernama Tamim bin Aus Ad-Dari. Satu orang lelaki daripada Bani Daus Bani Ad-Dari. Nama dia Tamim bin Aus Ad-Dari. Dan dia bukanlah orang yang duduk dalam kawasan Jazirah Arab sekitar Mekah maupun Madinah. Melainkan dia adalah satu orang lelaki yang berketurunan Bani Dar yang mana hidupnya adalah kawasan di sekitar Palestin pada awal kedudukan dan kehidupannya. Tamim bin Aus Ad-Dari ini satu orang yang sebelumnya adalah pendeta Nasara. Dan dia mula berjumpa dengan Nabi SAW pada sekitar tahun ke-9 Hijriah dan bersamaan dengan 628 Masyihi dan tempat asal kampung halamannya adalah di kawasan sekitar selatan Palestin, yang mana daerah tersebut didiami oleh Bani Ad-Dar sekutu kepada Bani Laham dan ada pun dia datang kepada Nabi SAW bersama dengan 10 orang delegasi rombongan pada tahun 628 Masih bersamaan dengan 9 hijrah itu adalah untuk mengambil hasil premium tanah yang diserahkan yang Nabi SAW kurniakan kepada Bani Ad-Dar selepas daripada berlakunya Perang Khaybar selepas dijumpa dengan Nabi SAW selesai daripada urusan untuk mengambil apa yang dikatakan sebagai bayaran premium hasil tanah tersebut maka dia mengambil keputusan untuk tinggal di Madinah dan bila dia duduk di Madinah, dia mencermati kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga akhirnya dia memeluk Islam. Asalnya dia adalah orang keturunan daripada uh, beragama Nasara. Dan kemudian dia juga adalah satu orang sahabat yang sebagian pendapat yang disebutkan oleh Imam Al-Zahabi dalam kitab Siyarul Alam An-Nubala merupakan satu orang yang diangkat menjadi penasihat kepada Nabi SAW kerana kecenderungan urus takbir dalam ruang pembinaan kerangka struktur rumah ibadat itu menarik perhatian Nabi SAW antaranya yang dicadangkan oleh Tamim bin Aus Ad-Dari ini radhiyallahu an adalah dia mencadangkan supaya diletakkan lampu ataupun menggunakan pelita untuk menyalakan kawasan-kawasan di dalam Masjidil Nabi sallallahu alaihi wa alihi supaya lebih memudahkan ibadah kerana dia dulu datang daripada ajaran Nasara yang dah terbiasa dengan tempat ibadat dan dia cadangkan untuk uh, letakkan lampu pelita supaya orang-orang boleh terus berada di masjid dalam keadaan tidak mengira siang ataupun malam dan banyak lagi antara cadangan dan juga saran daripada uh, Tamim Ad-Dari ini yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi ketika mana dia diangkat sebagai seorang penasihat kepada Nabi sallallahu alaihi Tamim Ad-Dari dalam satu perjalanan kehidupan dia dia sudah terbiasa dengan pelayaran kerana dia merupakan wakil kepada Bani Dar maka dia adalah orang yang juga mengepalai beberapa ekspedisi perjalanan yang perlu menggunakan pelayaran. Cuma dalam sekian banyaknya pelayaran yang dilalui oleh Tamim Ad-Dari, ada satu peristiwa yang senantiasa menjadi sebutan dan juga ingatan Tamim Ad-Dari an apabila dia pada satu ketika bersama dengan rombongan pelayaran duduk dalam satu kapal dan akhirnya kapal tersebut telah dipukul ombak dan perkara itu diceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka perkataan daripada Tamim Ad-Dari ini diulang siar oleh baginda Nabi SAW yang mana riwayat ini diambil daripada jalur Fatimah binti Qais. Baik. An Fatimah binti Qais radhiyallahu anha qalat Sami'atu nida al munadi munadi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yunadi as Salat jami'ah fa kharajtu ila al-masjid فصليت مع رسول الله صلى الله عليه واله وبركه وسلم فكنت في صف النساء التي تلي ظهر القوم فلما قضى رسول الله صلى الله عليه واله وبركه وسلم صلاته جلس على المنبر وهو يضحك فقال: ليلزم كل انسان مصلى ثم قال: اتدرون لما جمعتكم؟ قالوا: الله ورسوله اعلم. قال إني والله ما جمعتكم لرغبة ولا لرحبة ولكن جمعتكم لأن تميم الدارية كان رجلا نصرانيا فجاء فبايع وأسلم وحدثني حديثا ووافق الذي كنت أحد, أحد, أحد أحدثكم عن مسيح الدجال حدثني أنه ركب في سفينة بحرية مع ثلاثين رجلا من لخم وخزام فلعب بهم الموج شعرا في البحر ثم أرفأوا إلى إلى إلى, خز إلى جزيرة في البحر حتى مغرب الشمس فجلسوا في أخر السفينة فداخلوا الجزيرة فلقيتهم دبة أهلب كثير دبة أهلب كثيرة الشعر لا يدرؤ لا يدرون ما قبوله من دبره من كسرة الشعر faqalu waylaki ma anti dalam kitab disebut waylaka antara yang ulama syarah berkenaan dengan matan hadis ini adalah merujuk kepada satu makhluk yang bernama Jassasah dan Tamim Ad-Dari pada ketika itu mengatakan waylaki celakalah engkau ma anti hang ni benda apa dia bukan man tapi ma hang ni apa kamu ni apa kan bukan nak yang kamu ni apa kamu tinggal sini ke tak kamu ni apa dia tak dia tak tanya kamu siapa tapi tanya kamu ni apa sebab badan dia penuh dengan bulu faqalat annal jassasa jassasa juga bermaksud pengintip qalu wamal jassasa apa itu jassasa qalat ayyuhal qaum in taliqu ila hadzal rajul fid dair fa innahu ila khabarikum bil ashwaq قال لما سمت لنا رجلا فريقنا منها أن تكون الشيطانة قال فانطلقنا سراعا حتى دخلنا الدير فإذا فيه عظم إنسان رأيناه قط خلقا وأشده وثاقا مجموعة يده إلى عنقه ما بين ركبتيه إلى كعبيه بالحديد قلنا ويلك ما أنت قال قد قدرتم على خبري فأخبروني ما أنتم قالوا نحن أناس من العرب ركبنا في سفينة بحرية فصادفنا البحر حين اغتلم فلعب فلعب الموج شهرا ثم أرفعنا إلى جزيرتك هذه فجلسنا في أخربها فدخلنا جزيرة فلقيتنا دبة اهلب كثير الشعر لا يدرأ لا يدرى ما قبوله من دبر من كثره الشعر فقلنا ويلك ما انت فقالت انا الجساسه قلنا وما الجساسه؟ قالت اعمدوا الى هذا الرجل في الدير فانه الى خبركم بالاشواق فاقبلنا اليك سراعا وفزعنا منها ولم نامن ان تكون شيطانه فقال اخبروني عن نخل بيسان قلنا عن أي شأنها تستخبر؟ قال: أسألكم عن نخلها هل يثمر؟ قلنا له: نعم. قال: أما إنه يوشك أن لا تثمر؟ قال: أخبروني عن بحيرة الطبرية. قلنا: عن أي شأنها تستخبر؟ قال: هل فيها ماء؟ قالوا: هي كثيرة الماء. قال: أما إن أما إن ماءها يوشك يوشك أن يذهب قال أخبروني عن عن عين الزغار قالوا عن أي شأنها تستخبر قال هل في العين ماء وهل يزرع أهلها بماء العين قلنا له نعم هي كثيرة الماء وأهلها يزرعون من مائها قال أخبروني عن نبي الأميين ما فعل قالوا قد خرج من مكه ونزل يثري قال اقاتله العرب قلنا نعم قال كيف صنع بهم فاخبرنا هو انه قد ظهر على من يليه من العرب واطاعه قال لهم قد كان ذلك قلنا نعم قال اما ان ذاك خير لهم ان يطيعوا واني مخبركم عني اني انا المسيح وإني أوشك أن يؤذن لي في الخروج فأخرج فأسير في الأرض فلا أدع قرية إلى حَبَطْتُهَا في أربعين ليلة غير مكة والطيبة فهما محرمتان علي كلتاهما كلما أردت أن أدخل واحدة أو واحدة منهما استقبلني ملك بيده السيف الصلتا يصدوني عنها وان على كل نقب منها ملائكه يحرسونها قالت قال رسول الله صلى الله عليه واله وبركه وسلم وطعن بِمَخْصَارَتِهِ في المنبار هذه طيبه هذه الطيبه هذه الطيبه, هذه الطيبة يعني المدينه الا هل كنت حدثتكم ذلك فقال الناس نعم فانه اعجبني حديث تميم انه وافق الذي كنت احدثكم عنه وعن المدينه ومكه الا انه في بحر الشام في بحر الشام او بحر يمان لا بل من قبل المشرق ما هو من قبل المشرق ما هو من قبال المشرق ما هو واومى بيده الى المشرق. Hadis panjang yang direkodkan daripada Fatimah binti Qais dimuatkan dalam riwayat Imam Muslim menceritakan tentang apa yang disampaikan oleh Tamim Ad-Dari dan disinambungnya pada peringatan berat dan besar daripada baginda Nabi sallallahu alaihi kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajmain di mimbar masjid Nabi. Daripada Fatimah binti Qais katanya aku mendengar Rasulullah aku mendengar tukang seru Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam menyeru, dengan kalimah as-salatu jami'ah. Lalu aku keluar menuju ke masjid dan solat bersama bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam. Aku ketika itu berada di saf wanita yang paling hampir dengan saf lelaki. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam telah selesai melakukan solat bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam duduk di mimbar dalam keadaan tadhak dengan keadaan yadhak iaitu dengan keadaan ketawa kemudian baginda Nabi SAW bersabda supaya hendaklah setiap orang kekal berada di tempat salatnya kemudian baginda Nabi SAW bersabda lagi dengan menyatakan tahukah kamu kenapa aku menghimpunkan kamu Adakah kamu mengetahui kenapa aku menghimpunkan kamu pada saat ini atadruna lam jama'atukum maka dijawab oleh sebahagian daripada kami jumlah yang besarnya Allah wa rasuluhu Allah wa rasuluhu a'lam sesungguhnya Allah dan rasulnya yang lebih mengetahui Baginda Nabi sallallahu alaihi menyatakan dalam sabdaannya sesungguhnya demi Allah aku tidak menghimpunkan kamu untuk menyampaikan berita gembira atau untuk menakutkan kamu tetapi aku menghimpunkan kamu kerana ada seorang lelaki yang bernama Tamim Ad-Dari dia adalah seorang lelaki Nasrani telah datang berbay'ah dan memeluk Islam dan beliau menceritakan kepada aku satu cerita yang menepati perkara yang aku ceritakan kepada kamu tentang Al-Masih Ad-Dajjal Kata Tamim Ad-Dari, dia telah belayar di lautan dengan menaiki sebuah kapal bersama 30 orang lelaki dari kabilah Lakham dan juga Juzam. Mereka dihanyutkan ombak di lautan selama satu bulan. Kemudian mereka menghampiri satu pulau ketika matahari hampir terbenam. Lalu mereka duduk di dalam sampan-sampan kapal dan memasuki pulau tersebut. Lalu bertemu dengan seekor haiwan berbulu lebat sehingga tidak diketahui mana satu hadapannya atau belakangnya kerana bulunya yang terlalu lebat mereka bertanya makhluk apakah engkau ini tafsiran dia dia, dia agak sopan sikit lah. nah. kalau tafsiran dalam kitab dia sebut celaka betul kamu ni apakah kamu ni wailaka wailaki wailulikullihumadzatillumadzah kalimah yang sama wail celaka Celaka sungguh, kamu ni apa? Ditanyakan kepada makhluk tersebut. Lalu dia menjawab, aku adalah Al-Jassasah. Mereka bertanya lagi, apakah itu Al-Jassasah? Dan dia berkata, bukan untuk menjawab, tetapi dia menyatakan bahawasanya, wahai kaum, yakni Tamib Ad-Dari dan juga gerombolan yang ada bersama itu, pergilah kamu bertemu dengan seorang lelaki di satu tempat kerana ia tersangat ingin mendengar berita daripada kamu. Apabila binatang itu menyebutkan seorang lelaki, kami khawatir bahawa lelaki itu adalah syaitan. Katanya lagi, kami dengan segera bertolak lalu masuk ke tempat itu. Lalu kami bertemu dengan seorang manusia yang besar yang tidak pernah kami lihat. Dia diikat dengan sekemas-kemas ikatan. Kedua tangannya diikat ke leher dari lututnya sampai ka'bah sehingga ke buku lali. Diikat dengan rantai besi. Dan kami bertanya kepada dia, makhluk apakah engkau ini dan dia menjawab kamu telah mengetahui tentangku maka beritahulah aku siapakah kamu mereka berkata kami ialah sekumpulan manusia daripada bangsa arab kami telah berlayar dengan kapal laut dan dipukul ombak selama sebulan sehingga kami menghampiri pulau kamu ini lalu diceritakan sampailah bertemu dengan ajasasah dan jasasah beritahu dekat kami untuk datang bertemu dengan kamu lalu kami datang kepadamu dengan segera dan kami berasa takut terhadap ajasasah kerana dia adalah makhluk yang tidak dikenali sama ada manusia ataupun binatang tetapi dia mampu untuk berkata-kata dan dia mengarahkan kami untuk mengelakkan apa-apa insiden maka kami menurut perkataan yang datang bertemu dengan kau maka makhluk ini berkata kepada kelompok yang datang bersama Tami Adari beritahu kepada aku tentang kebun kurma di Baisan Baisan ini satu kebun kurma yang sedari awal daripada zaman Nabi sallallahu alaihi sudah pun dijadikan sebagai tempat untuk menanam pokok kurma. Satu tempat di kawasan hari ini terletak dalam wilayah negara haram Israel. Lepas dah ambil tempat tu dan dah dijadikan sebagai national park taman negara. Dan dalam tu sampai hari ini dia punya kedudukannya tak sama dengan zaman Tami ad Dari ini. Sebab bila ditanya kepada Tami Adari, maka Tami Adari kata ya. Tentang Baisan itu, adakah pokok kurmanya sudah berbuah? Dan Tami Adari mengatakan ya. Hampir-hampir pokok di kebun itu tidak berbuah, kata Mal Masih Dajjal. Dan hari ini memang tak ada pokok kurma dah pun di Baisan tu. Tak ada lah. Yang kurma tu ada dekat kedai-kedai tu kedai kurma ada je eh? tapi pokok kurma tak ada dah. dan bila tengok dalam sejarah dia um, dia punya perincian berkenaan dengan penanaman pokok kurma ataupun kebun kurma Baisan ini sampai ke tahap segala usaha mereka lakukan untuk menyelamatkan uh, perkebunan kurma tersebut sehingga sanggup untuk mengalirkan air sampai ke kebun-kebun kurma di kawasan sekitar Baisan tetapi tetap juga tak mampu untuk menjadi nadi utama menyuburkan kawasan tersebut sampai satu ketika pernah duduk dalam keadaan tidak ada masalah air tetapi mereka mengalami masalah kumbang yang menjadi penyakit yang membawa penyakit mereputkan batang tengah pokok kurma sebab kurma ni dia pun juga perlu kepada pendembungaan antara adalah hadis disebutkan tentang satu ketika Nabi Teguk ahli Madinah yang mereka memukul batang pokok kurma dan kemudian Nabi me, melarang perbuatan tersebut dan selepas daripada musim yang Nabi larang untuk memukul pokok kurma tersebut maka pokok kurma di Madinah tidak mengeluarkan hasil yang banyak maka kemudian Nabi SAW menyebutkan kepada ahli Madinah yang melakukan perusahaan kurma dengan mengatakan kamu lebih mengenal situasi dan juga kerja buat kamu dan Nabi SAW menceritakan itu adalah daripada asas akidah maksudnya bukanlah dikhanakan kamu duk katok pokok kurma tu dapat buah banyak melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala maka daripada konsep tu untuk tanam pokok kurma buah kurma ni pokok kurma ni dia kena ada kaedah pendemungaan yang tepat dan tetap bila tak ada benda tu dia akan jadi kacau sebab tu binatang-binatang juga perlu dalam proses penembungaan cuma di Baisan ini dalam satu artikel disebutkan kumbang yang bawa uh, penyakit itu terlalu banyak sehingga menenggelamkan serangga lain yang boleh melakukan penembungaan dan akhirnya dalam beberapa tahun pokok kurma tak boleh dan tak sesuai untuk ditanam di kawasan Baisan dan hari ini dah tak ada dah pokok kurma di kawasan tersebut kemudian bertanya lagi Dajjal ini kepada Tami Ad-Dari Beritahu kepada aku Tentang Tabariyah Iaitu Tasik Tabariyah Tasik Tabariyah ini Ataupun Tiberias Sea Tiberias Lake Dia Tasik besar Dia punya keluasan mencecah 166 km persegi Dia punya kedudukannya 44 km Daripada Bukit Golan Dan Tasik ini pada hari ini memang jumlah ayat dalam tasik tersebut tidaklah seperti mana yang uh, disebutkan pada dalam hadis Nabi Alaihi Wasallam. Kerana Dajjal bertanya ketika mana Dajjal bertanya kepada Tami' Ad-Dari. Dan uh, Tami' Ad-Dari tanya balik kepada Dajjal, apakah yang engkau ingin tahu tentangnya? Apakah terdapat air dalamnya kata Dajjal? Dan mereka menjawab, terdapat banyak air di dalam tasik itu ketinggian kedalaman tasik tersebut 43 meter dalam dah. Dia menjadi sumber utama air mentah, air tawar kepada seluruh negara Haram Israel. Dan sumber punca kepada tasik ini berhulu daripada Sungai Jordan. Sebab itu menguasai kawasan sempadan antara Israel Haram dengan Jordan ni adalah satu perkara yang amat Uh, diperlukan oleh kerajaan Israel daripada dulu sampailah ke hari ini. Dan kerana itu juga mereka berusaha untuk menguasai kawasan seluruh sekitar Tasik Tiberia. Nama lain ini disebut berkenaan dengan Tasik Tiberia juga dikenal sebagai Lake of Kinneret sebab tempat tu hari ini dikenal sebagai Kinneret. Dan uh, selain daripada kelompok Yahudi yang yang dikatakan nak menjaga dan memuliakan tasik tersebut kerana setiap tahun mereka akan melakukan upacara memanggil hujan dengan meniup uh, tanduk daripada seekor jenis binatang seakan akan rusak di kawasan padang pasir dia punya tanduk tu macam bergulung sikit dan sedikit panjang dan rabai-rabai uh, di situ mereka akan tiup untuk panggil hujan turun bukan takat yahudi saja suka kepada tasik ini ataupun nak kepada tasik ini bahkan Kristian juga mereka cukup teruja dengan tasik Lake of Galilee ini sebab di sanalah yang disebutkan dalam the New Testament yang menceritakan tentang sebagian besar kemukjizatan Nabi Isa AS berlaku di kawasan sekitar tasik ini antaranya adalah um, satu peristiwa yang dikatakan sebagai menghentikan ribut Nabi Isa AS dalam catatan yang disebutkan dalam New Testament itu duduk di kawasan sekitar dekat dengan pinggir Tasik Tiberia dan di situlah bermulanya uh, usaha Nabi Isa AS menghentikan ribut daripada berlaku. Ini pandang daripada ajaran Nasara, daripada Kristian. Dan begitu juga satu kisah yang masyhur bila mana daripada Tasik itu Nabi Isa AS telah memberikan makan lima keping roti dan dua ekor ikan untuk dijamu kepada lima ribu orang dan makanan itu tidak habis dan benda itu direkodkan dan menjadi satu perkara yang mengujarkan bagi penganut ajaran agama ini untuk singgah ke Tasik Galilei ini ke Tasik Tiberia ataupun Lake of Kinneret ini dia lebih kurang macam kalau pi ke Palestin dia buat macam ziarah tu lebih kurang haji kita katalah dia pun mesti kena singgah kat situ mesti kena pi kat situ untuk mengambil kebaikan, keberkatan daripada peristiwa yang pernah berlaku yang ada dalam kitab New Testament mereka. Dan kemudian bila Tamim Ad-Dari mengatakan air di dalam tasik tersebut adalah banyak, maka dia berkata satu hari nanti airnya akan kering. Ada banyak lah yang dilakukan oleh kerajaan Israel Haram pada hari ini. Antaranya mereka pada tahun 2018 kedudukan tasik dengan pam penyedut air dia ada piping untuk sedut air keluar dari tasik itu dengan jumlah air dalam tasik itu cuma 3.4 meter maksudnya air dalam tasik itu dia punya permukaan dengan pipe yang nak sedut air itu 3.4 meter dan kalaulah air tu masih lagi disedut air tu sampai ke bawah daripada parah itu maka dia akan keluar keledak sahaja dan mereka terpaksa menghentikan terus sumber air tersebut jadi apa yang mereka buat? Banyak usaha. Mereka cari jalan untuk alihkan sumber-sumber air daripada sungai Jordan. Diletakkan dalam sentuh pangan yang berasingan. Dan kemudian dilepaskan pada kapasiti yang lebih besar. Pada setiap kali keperluan itu mendesak. Dan um, antara lain mereka juga mengeluarkan apa nama undang-undang di bawah kementerian sumber dan air Israel. Iaitu tidak membenarkan mana-mana penduduk Israel menyiram tanaman pesendirian menggunakan air yang dirawat daripada tasik Tiberia orang yang melakukan uh, perkebunan yang menjadi petani yang duduk dalam sektor pertanian untuk mengairi kawasan perkebunan perlu menggunakan air daripada sumber kumbahan sahaja tak boleh guna air daripada uh, apa nama sumber tasik yang dirawat dan itu antara, adalah antara apa yang dilakukan oleh mereka yang mana itu tactical factor. Fear factornya adalah mereka amat-amat tahu bahawasanya bila mana tasik ini kering dengan sebenar-benar kering maka ketika itulah kerisauan mereka akan mula memuncak kerana pada waktu itu mereka akan berhadapan dengan Malhama al-kubra yang tu sama macam mana proses pemahaman kelompok ini tentang pokok rakat tentang pokok yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan yang dikenal sebagai pohon Yahudi dalam Quran tak sebut, dalam dalam apa nama Quran tak sebut dalam kitab-kitab mereka tak sebut cuma datang daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sama juga dengan pekau ni setiap tahun dia buat upacara panggil ayak, panggil hujan kononnya dan mereka juga mengairi kawasan untuk memperbanyakkan air sejumlah besar dalam tasik ini dan uh, Tahun 2022 Last dia punya Dia punya artikel Yang dikeluarkan berkenaan Tasik Tiberia Dia kata jumlah ayat tu sedikit meningkat Daripada jumlah yang uh, Berlaku pada tahun 2019 Sebab 2019 Teruk-teruk 2023 ni Naik sikit Ayat tu Sebab mereka dah usaha banyak benda untuk Mengepung dan juga mengempang air Untuk dimasukkan ke dalam Tasik Tiberia Cuma Asalnya tetap sama Iaitu kata Dajjal dalam hadis yang Nabi SAW sebutkan melalui dialognya dengan Tami Ad-Dari bahawasanya akan mai satu ketika air mat air dalam tasik tersebut akan kering kemudian ditanya pula oleh Dajjal beritahu kepada aku tentang mata air zu'ar air mata air zu'ar ini kedudukan yang disebutkan oleh sekian ramainya ulama' tentang mata air zu'ar yang pertama ada yang berteori mata air zuar ni ni berada muzugar mata air zughar ini berada di kawasan uh, Jordan ha? di kawasan dalam negara Jordan ada juga yang disebutkan um, antaranya oleh Imam At-Tabari Imam At-Tabari bahwasanya um, Ain Zughar ini adalah satu tempat mata air yang duduk di kawasan sebelah selatan Tasik Tiberia tadi yang berada di kawasan dalam kerajaan Israel haram pada hari ini ada juga yang disebutkan dalam kitab Mu'ajam al-Buldan Mu'ajam al-Buldan, disebutkan bahawasanya Ain Zuhar terletak di selatan Luqmati, masih lagi dalam uh, kerajaan dalam negara Jordan dan bila ditanya kepada Tami Ad-Dari tentang mata air Zuhar tersebut dan dijawab oleh Tamim Ad-Dari bahawasanya air di dalam mata air itu masih lagi banyak. Masih lagi ada air di mata air zurar tersebut. Dan apakah yang engkau ingin tahu tentangnya? Kata Tami Adari kepada Dajjal. Dan disebutkan adakah mereka menggunakan air tersebut? Dan adakah mereka menggunakan air itu untuk bercucuk tanam dan menggunakan air itu? Maka dijawab oleh Tami Adari, ya mereka masih lagi menggunakan air sebab sumber air mata mata air zuhur itu masih lagi banyak dan orang di sekelilingnya bercucuk tanam dengan menggunakan air tersebut dan dia berkata beritahu kepada aku tentang Nabi yang diutuskan kepada golongan yang buta huruf kepada kaum yang buta huruf apakah yang telah dilakukan mereka menjawab baginda Nabi SAW telah pun keluar daripada Mekah dan tinggal di Yathrib. Masih lagi berada di Yathrib. Dan diberkata apakah orang Arab memeranginya? Maka dijawab oleh Tamim Adari Ad bahwasanya ya, mereka memang memerangi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan apakah yang dilakukan mereka kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka kami memberitahunya sebahagian orang Arab telah mengikutnya dan sebahagian lagi telah menghalaunya dan memeranginya manakala yang mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mentaatinya dan adakah perkara itu telah terjadi yakni yang menyerang yang memerangi Nabi dan juga mengikut Nabi telah berlaku maka kami adari mengatakan ya dan dia berkata sesungguhnya adalah lebih baik bagi mereka untuk mentaati Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan aku mengkhabarkan kepada kamu tentang perihal diriku. Masa ni baru dia habaq nama dia Bahawasanya dia adalah Al-Masih Dajjal. Cuma dalam uh, matan hadis disebutkan dia menggelarkan dengan kalimah Al-Masih. Dan aku hampir diizinkan untuk keluar. Maka aku akan menjelajah di bumi, tidak ada satu kampung pun yang aku terlepas daripada melaluinya dalam tempoh 40 malam melainkan Mekah dan Taibah. Kerana kedua-dua tempat ini diharamkan daripada aku. Apabila aku cuba masuki salah satu daripada kedua-dua tempat ini Pasti akan ada malaikat yang menghalang aku sambil menghunuskan pedang Demi menghalang aku daripada memasukinya di setiap jalan Terdapat malaikat yang menjaga lorong-lorong di Madinah Dan katanya Fatimah binti Qais Rasulullah SAW bersabda Sambil menghentakkan tongkat baginda di atas mimbar Ini ialah taibah Ini ialah taibah Ini adalah taibah yang merujuk kepada Madinah Bukankah aku telah khabarkan kepada kalian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkara ini? Maka orang ramai menjawab, "Ya." Sesungguhnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku tutup, aku cukup teruja dengan perkhabaran Tamim ini kerana ia selari dengan apa yang telah aku khabarkan kepada kamu tentangnya dan tentang Madinah serta Mekah. Bukankah bukanlah dia yakni Dajjal berada di laut Syam atau pun berada di laut Yaman? Tidak." Bahkan dia berada di arah timur Dalam keadaan Nabi menunjukkan ke arah timur Dan dia berada di timur Dan dia berada di arah timur Sambil baginda menunjukkan tangannya ke arah timur Dan ini yang disebutkan dalam Muka suat 124 Sampai 129 Tentang proses pencernaan pertama Daripada hadis panjang Tentang kemunculan jasasah dan juga dajjal Tinggal lagi atau pegawai yang direkodkan di manakah biara tersebut yang pertama di sekalian banyak sekalian, sebahagian banyaknya ulama antara Ibnu Kasyir dalam kitabnya uh, dalam kitab Bidayah wa Nihayah dia menceritakan betapa dajjal ini dia disebutkan dalam beberapa riwayat Israelia dipenjarakan oleh beberapa figure ada yang mengatakan dajjal ini dipenjarakan oleh Nabi Allah Sulaiman di zaman Nabi Allah Sulaiman tapi tidak ada nas yang kita jumpa bila kita cermati secara rapat perkara ini tak jumpa melainkan riwayat itu datang daripada Israel begitu juga dengan sumber yang mengatakan Iskandar Raja Dhul yang mengepung dan juga memenjarakan Dajjal dan ini juga tidak terdapat dalam mana-mana dalil yang yang kuat melainkan bila mana diperincikan perkara ini maka sebagian ulama mengambil kira tentang kedudukan Tamim Ad-Dari perjalanan uh, pelayaran dia yang ber, ber, uh, bergerak daripada kawasan daripada selatan Palestin daripada selatan Syam itu dan dia mungkin melalui Teluk Eden maka ada yang mengatakan biara tersebut adalah biara yang terletak di kawasan selatan jazirah Arab iaitu kawasan di Laut Yaman yang mana berkait rapat dengan pulau Socotra tetapi bila mana kita ambil daripada dalil hadis ini, baginda Nabi SAW mengatakan, bukanlah dia dajjal berada di Laut Syam ataupun di Laut Yaman. Maka dekat situ dah tolak. Ada juga yang mengatakan duduk di kawasan sekitar sebelah Iraq dan juga Iran. Kerana dalam hadis yang berlainan menyebutkan dajjal akan muncul daripada Asbahan atau Asfahan dan juga daripada Khurasan. Maka di situlah akan keluar bersama dengan bala tentera daripada kelompok Yahudi, daripada perkampungan Yahudiyah yang uh, terletak di dalam kawasan Khurasan sekitar sempadan antara Iran dan juga Afghanistan. Dan tak lupa juga ada teori yang mengatakan kedudukan yang disebutkan tentang penjara itu berada di kawasan sekitar kepulauan Jepun. Ini yang yang paling rancak. Ah. Paling berteori hak ni. Dia kata di Kepulauan Chichijima. Berkedudukan kurang lebih 147 kilometer daripada pantai barat laut Jepun. Dan di sana ada, aa, boleh lihat daripada Google. Ha, ini pun dia pakai Google juga. Dia kata tengok daripada satellite Gambaran tu kita akan nampak. Dia punya bentuk tu macam bentuk orang sedang tidur dan diikat. Yang ni adalah teori yang dikeluarkan. Cuma dalam perkara yang berkaitan bila disebutkan tentang di manakah terletaknya biara itu, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun mengkoordinasikan kepada kita secara tetap bahawasanya dia bukan berada di kawasan sebelah barat daripada Jazirah Arab. Kalau tengok pada Jazirah Arab, Madinah, Mekah, Yaman, mana kata di belah Afrika ni bukanlah. Dia main di belah-belah timur sama ada daripada Iraq, Iran, Afghanistan, Pakistan termasuklah Malaysia sampailah ke Fiji, Samoa, sampai New Zealand, sampai ke Australia, sampai ke Filipina, sampai ke Jepun sekalipun. Tetapi bila disebutkan tentang perkara yang sama, natijahnya juga berlaku pada proses pemahaman tentang tentera Al-Mahdi yang juga dikatakan akan muncul daripada timur. Maka setimur-timur tempat yang ada di dalam peta, semua pekat mengaku sebagai tentera Al-Mahdi. Baik daripada kawasan Iran, Iraq, sampailah ke Afghanistan, Pakistan, India, sampailah ke belah kita, sampailah ke Indonesia. Semua pekat mengaku sebagai tentera Al-Mahdi. Tapi tak ada siapa pun mengaku sebagai tentera Dajjal. Tapi kalau tengok panggil, lebih kurang macam panggil Dajjal dah, Kan? Tak mengaku tentera Dajjal. Macam mana kita sebutkan perkara ini amat begitu nipis. Kerana Dajjal itu dia muncul dengan kesiapsiagaan empat fitnah yang bakal mencakupi kehidupan kita. Sebab tu kata ulama baca surah Al-Kahfi mengambil daripada apa yang Nabi sebut kan. Baca dengan sungguh-sungguh baca. Sampai ada uh, kitab khas yang memberincikan syarah tentang kenapa hadis Nabi SAW mengisyaratkan kepada kita untuk baca surah Al-Kahfi. Sebab dalam tu di, dibuakkan kepada kita, dilimpahkan, diluahkan kepada kita. Ada empat jenis fitnah yang bakal disiap-siagakan oleh Dajjal yang dikenal sebagai Dajjalun Kazabun pada penanda aras sebelum keluarnya Dajjal yang besar Al-Masjid Dajjal yang pertama fitnah berkenaan dengan agama fitnah agama daripada ayat 9 sampai ayat 26 kita akan jumpa bagaimana perjalanan Ashabul Kafi menyelamatkan diri untuk menjaga akidah mereka sehingga Allah Ta'ala menidurkan mereka di dalam gua selama beberapa tahun ratus tahun 309 tahun dan kemudian fitnah kedua adalah fitnah harta berkaitan dengan dua pemilik kebun yang mana akan mai di akhir zaman ni juga pada jalur fitnah dajjal berkaitan dengan harta dan harta yang dibawakan oleh dajjal kata Nabi SAW adalah dengan membawa sungai dan juga gunung sungai berupa air gunung berupa roti di saat kemuncak pada ketika itu di waktu kemunculan dajjal makanan adalah satu sumber yang amat diutamakan oleh semua masyarakat dunia tak ada dah kereta Tesla, Tesla apa tak ada. Tak ada lah duk gelut dengan Bitcoin apa tak ada. Masa tu kata Nabi SAW yang paling mahal berharga adalah Al-Ghanam binatang. Yang paling mahal adalah kambing. Kambing. Bukan mah dinar. Bukan benda-benda yang kita katakan ketul-ketul harta. Tak ada. Dan pada waktu tu makanan tak ada. Dajjal muncul membawakan air dan juga gunung roti. Dan itu Dajjal. Zaman kita dajjal tak gelok ni tapi sanggup untuk berjoget berjimba untuk dapatkan sekeping biskut di Bukit Bintang. Ada orang-orang Islam juga yang sanggup untuk menari. Kita pun bila tengok apa orang KL perangai serupa dengan ser Pinang tu lepas buat lah. Pesta Pinang menari untuk dapat ayak cemeh. Ayak free satu bekas tu kena menari dia bagi ayak free. Anak perempuan berapa ramai duk menari lah. Kalau nak sangat ayat cemeh pi sungai Kreh tu berlambak ayat cemeh. Tinggal tunggu hangpa nak cedok Sebab itu bila mai kata dajal dah lebih pada tu. Begitu juga dengan fitnah ketiga, fitnah tentang ilmu. Disebutkan tentang kisah Nabi Musa AS dan juga Nabi Khidir. Sehingga kan Allah SWT memberikan gagasan faham mudah bagi kita. Iaitu menakul pada ayat yang ke-69. Dalam proses menerima dan juga kita mencerna ilmu perlu nilai tawaduk dan Nabi Musa AS melalui fasa tersebut bagaimana dia bersabar dengan apa yang ditunjuk ajarkan oleh Nabi Khidir di depan matanya sehingga kan dia menyebutkan dalam kalimah pada ayat 69 saya tajidu sesungguhnya engkau akan mendapati aku wahai Khidir duduk dalam keadaan orang-orang yang bersabar dalam menentu ilmu sebab tu dalam fitnah ilmu ini zaman uh, zaman kita nak kita banding dengan dajjal, jauh lagi ya. Fitnah ilmu juga, kata ulama' berkait apat tentang teknologi. Tahun 2018, satu orang, satu pasangan, laki-bini, kematian anak kecil, anak umur enam tahun. Bila anak tu meninggal dunia, mereka ini orang kaya. Maka, mereka bayar kepada satu syarikat pendigitalan. Bukan pendajalan, pendigitalan. Lepa banyak dekat satu syarikat ni untuk develop anak mereka dalam bentuk maya dalam bentuk yang kita katakan sebagai komputer grafik dan mereka ni ambil mereka buat mereka buat kajian suara budak tu gambar budak tu pergerakan budak tu respon budak tu riak muka dan akhirnya siap benda tu mereka panggil mak dengan bapa budak tu tadi untuk pakai kamera VR dan bila dipakaikan kamera VR sebab anak ni meninggal masa umur 6 tahun maka bila pakai saja Lepas tengok di depan mereka Gambaran anak tu tadi Lari main kat mereka Nampak anak tu duduk main Dan boleh bercakap dengan mereka Bila tanya dia jawab Bila pegang dia akan Apa nama Boleh usap anak tu tadi Boleh pegang-pegang sajalah Tapi tak ada rasa apa semua tu Yang tu zaman lah Anak yang dah mati dihidupkan dengan Konsep AI Yang kita faham dan kita tengok hari ni Artificial Intelligence Bubuh ha? pilah gambar apa, apa pun Tentang masuk dalam Apa nama Coding untuk Buat AI itu tulis apa-apa nanti dia akan keluarkan gambar ikut apa yang kita mau zaman law yang tu zaman law ni dajjal bagaimana ketika mana hidupkan ibu dan ayah kita dan ibu dan ayah tu pula bila mana dihidupkan dia akan beritahu pula dekat kita berimanlah kepada dajjal orang yang paling kita sayang orang yang paling kita cinta orang yang paling kita kasih bila mana dihidupkan oleh dajjal dia akan main dalam perkataan demikian macam mana kita nak merempuh dan merempuh benda ni macam mana kita nak tempuh nak hadap benda ni sebab tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya daripada satu riwayat Abu Dahwah dan dia diambil daripada riwayat Imam Imran bin Hussein menyatakan bahwasanya man sami abid dajjal falyan anhu fa wallahi inna rajula la yaqtihi wa huwa yahsabu annahu mu'minun fayattabi'uhu mimma yub'asu bihi minasy-syubhat am limma yub'asu bihi minasy shubha kata nabi SAW Siapa yang mendengar dajjal datang, hendaklah jauh daripada dia. Fa wallahi kata Nabi, demi Allah, seorang lelaki datang kepada dajjal dengan merasakan dirinya beriman, merasakan dirinya sudah penuh amal, merasakan dirinya sudah penuh bekal, duduk dalam keadaan merasakan dirinya kental dan kebal untuk berhadapan dengan dajjal dan Nabi sallallahu alaihi mengatakan akhirnya dia ikut dajjal orang yang duduk dalam keadaan macam tu pun ikut dajjal sebab itu kata Nabi SAW dia ikut dajjal kerana apa? mina syubuhat adanya syubuhat dalam diri dia tak mahu pula kita hari ni bukan kata bak halal haram syubuhat tu yang paling penting dan paling kita risau tak mahu pula dalam fitnah ilmu yang ada pada hari ni sebab tu apa-apa pun -apa, main dalam bak fitnah ilmu jalan dia adalah tawadak merasa kurang ilmu merasa Uh, senantiasa merendah diri dan mengangkat nilai kemuliaan ilmu itu tak kira dia duduk dalam mana-mana batang tubuh jangan kita tengok pada kerangka-kerangka tertentu ras keturunan dan sebagainya tetapi tengok ilmu itu berada dengan siapa selama mana ilmu itu ada maka selama itulah kita menghormati dan juga kita meraihkan dan yang keempat fitnah yang dibawa oleh Dajjal yang dirangkumkan kata ulama' tafsir dimuatkan dalam surah Al-Kahfi yang menjadi uh, isyarat daripada Nabi SAW untuk kita senantiasa segarkan selalu dalam setiap hari kehidupan kita adalah fitnah kekuasaan dibawakan kisah Zalqarnain satu orang raja, sebab baik raja memiliki dua tanduk iaitu raja yang menguasai timur dan barat dan dia melakukan kerja buat dia mendapat Jolokkan sebagai raja terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala kerana rangkuman ayat 95 surah al-kahfi Allah taala menceritakan bahawasanya dia melakukan kerja tersebut dengan ikhlas satu penduduk minta tolong dia supaya menghalang Ya'juj Ma'juj maka dia minta untuk mereka kumpulkan segala keperluan dan dihembuskan dipeteri dinding antara dua bukit dan kemudian ditanya kepada Zalqarnain berapa banyak nak banyak Berapa banyak yang anak kami akan bayar. Dia kata bukan isu bayaran. Dia buat ni adalah ikhlas kerana Allah nak bagi tahu fitnah kuasa hanya akan boleh berjaya menjemput nusrah al-ma'unah daripada Allah bila mana kita benar-benar duduk dalam takbir mukhlisin al-huddin bahkan dalam takbir raya kita pun kita akan sebut benar ni wa al ahzab wahdah betapa Allah taala yang memberikan kekuatan pada tentera Islam mujahidin perang ketika berhadapan dengan tentera ahzab kerana mereka memiliki satu sifat kekal iaitu la mukhlisin alhuddin maka pada pemegang kuasa pentadbir negara pemimpin tertinggi yang menguasai pentadbiran perlu untuk ada nilai ikhlas supaya dengan ikhlas itu Allah Taala akan datangkan nusrah al maunah moga-moga mendapat kita menjadi negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur dan itu antara yang kita sebutkan pada malam ini dan uh, nanti insyaAllah pada pertemuan yang akan datang ada satu tajuk yang membuntuti daripada uh, hadis yang pertama iaitu kisah berkenaan Ibn Sayyid kerana dua figure ini kena diceritakan satu Ajal Sasah dan satu lagi Ibn Sayyid betapa uh, kronologi dan juga polemik tentang Ibn Sayyid ini menggemparkan bumi Madinah di saat Nabi SAW masih lagi ada di sana dan macam mana kesan dia, macam mana progresnya ketika itu bakal kita kongsikan insyaAllah pada bulan hadapan bersama dengan tuan-tuan yang mulia dan akhir kalam selamat menyambut hari kemerdekaan yang ke-66 moga-moga kemerdekaan kali ini kemerdekaan yang benar-benar membuatkan kita bebas daripada belenggu, daripada jerut daripada perangkap kekufaran dan juga kesyirikan dan menjadi orang yang berjiwa merdeka melayukan diri di depan Allah dalam keadaan yang sama memiliki hati yang senantiasa segar untuk mengikut Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena itu ulama sebut merdeka ni daripada perkataan yang diimpunkan pada huruf mim ra dal yakaf alif mengikut rasul dan yakin kepada Allah. Jadi bila kita mengikut rasul dan yakin kepada Allah, merdekalah kita. Tapi kalau masih lagi tak ada nilai mengikut rasul dan yakin kepada Allah, sampai bila-bilalah kita takkan merdeka kata ulama. Jadi, takat terdulu pengungsian, kalau ada kebaikan, menolong sebar-lebarkan. Kalau ada keburukan, tolong jauhkan. Bak kata patah sedap makan, kunyah-kunyah. -kunyah. Sedap kata diulang-ulang. Terang malam bulan Purnama, Puteri Raja membaca hikayat. Walau tak lama masa bersama, moga dikenang sepanjang hayat. Akhir kalam, sekecil-kecil ikan, pasti ada isinya. Sebesar-besar ikan, pasti ada tulang. Aku lihat-lihat li dah. Bertakfir Allah Al Adzim, walakum, walishailil Muslimin wal Muslimat, walimminin walimunat, fasstagfiru, fiafuzalustaghfirin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah taala a'lam.